Okey, hari ni cikgu nak ajar subjek matematik. Cikgu, saya nak pergi tandas. Tak boleh, saya baru nak mengajar orang nak pergi tandas. Tadi masa rehat kenapa tak pergi? Tapi cikgu kan subjek first hari ni. Tapi kenapa awak tak pergi tandas masa kat rumah tadi? Subjek saya baru nak pergi. Weh, tolong buang kan. Ais lemon tea kau nak buang? Baik aku minum. Siapa yang nak pergi tandas tadi? Awak dah boleh pergi dah. Tak apa cikgu, dah settle. Dah settle? Bila masa settle? Tunggu cikgu lama sangat tadi. Saya dah buang dalam botol.